Oke okay guys, welcome back. So hari ni hari yang terakhir di mana ML akan reset season. So inilah dia hero terakhir saya sebelum reset season. So semalam saya pakai Gushen, hari ni saya pakai Abang Gushen. Jadi jomlah kita main lah. Saya match ni tak banyak lagi, tapi Ammo ni strong. So kalau korang nanti dah masuk season baru, cuba test main Amon pula. Sedap, sedap. Nanti saya akan tunjuk korang. Kalau jadi lah. Kalau tak jadi, korang pandai-pandai lah. Aduh. Anyway, buat yang akan bermain di season baru, selamat kembali ya ke geng-geng badak. Hari-hari badak bakal tiba semua. Jadi bersabarlah korang ya. Nah, keluar daripada rank epic ni bukan satu benda yang mudah tau. Kena banyak bersabar lah. Yang mana yang dah keluar tu okey lah tu kan, tapi yang belum keluar tu apa boleh buat. Nak keluar daripada zone badak tu, woi, satu benda yang kata jiwa akan terseksa tau. Pilihlah rupanya. Oh, dapat. Mana, mana, mana? Lajunya siapa itu lari? Oi, ngam-ngam dorong. Saya dah lah pasti stack saya banyak tadi. Itu yang boleh burst terus. So, dah buat dua apa ni, attack speed. Kita fokus buat glowing one pula. Jadi, untuk pakai armor ni senang je. Korang kumpul sampai 10 stack ke, 15 stack ke. Lepas tu korang ulti. Lagi banyak dia punya damage jatuh kat lantai tu, lagi kuatlah damage ni eh. Woi, macam gitu eh. Betul-betul pencuri lah Amo ni. Dia datang tanpa orang perasan tau. Macam hilang kena curi. Macam gitulah je. Gitu. Mana Amo ni? Aku tak nampak Amo. Memanglah saya tengah hilang lah. Gitulah. Jadi Amo ni pun sesuai juga kalau kau nak main-main KSKS kan. Boleh. Apa tak boleh. Kita buat dia bos. Ini saya arti ni boleh mati kot. Buatnya. Oh, baik. Sakit juga Lunox ni eh. Terang. Oh, keras si Freddy itu. Oh no. Oh, nasib baiklah dia tak, item dia tak ada lagi tu. Kalau saya kena tadi, dia ada 3 item mati lah. Save dah sekarang OP. Kalau dulu kan saya pakai Calamity Reaper, tapi sekarang saya dah tukar ke item yang bakar-bakar tu. Apa namanya saya pun lupa lah. Sebab dia bagi, dia senang activate yang terbakar tu. Lepas tu dia bagi movement speed kan. So macam Amon ni lagi sedap lah nak lari-lari kan. Ada movement speed, ada itu, ada gini. Banyak lah. Oh, ulti. Oi, triple kill. Merdeka. Savage tak ada ke savage? Aduh, tak dapat savage ni. So nanti kau nak cuba eh. Eh, rugilah tak test armor. Armor tengah kuat ni bos. Mati member tu. Woi, 2 kali bagi je. Allah, salah arti saya. Kalau tahu tadi saya bagi dekat yang online je. Itu dah confirm mati lah tu. Allah. Nak bagi step bos. Bagi kumpul lagi. Kenalah. Tak ada benda-benda yang saya boleh ni lah. Okay, dapat kot. Arti. Oh, tak boleh.
Oh, tak sampai. Oh, semua duduk dalam. Ini macam mana kaya ini? Weh. Oh, arti. Stop. Wah, sakit kan? Bila pasif kita dah banyak, ah memang sakit. Jadi mudah je main Amon ni. Korang kupu-kupu dia punya stack. Ah, lepas tu dah banyak stack, korang pergilah ulti siapa-siapa yang korang nampak. Macam saya ni, ha, dah tinggal sikit dah. Boop, boop, okay. Ha, semudah ABC. Macam tu je. Saya 12.04 tanpa mati tau. Mungkin hero ni susah mati ataupun susah orang nak nampak. Dah siap ni eh. Siap ni lagi kuat ni. Okay, okay, last push. Wah, sakitnya. Woi. Oi. Dia kena trap macam tu je. Tapi tak apalah. Yang penting Abang Amon ni strong. Cuma ramai orang tak pakai hero ni. Saya pun tak tahulah kenapa. Mungkin korang tak yakin ke macam mana ke. Tapi Abang Amon ni, Abang Amon pula, Abang Gushen ni kuat. So korang boleh guna ya. Nanti bila season baru, mainlah hero ni. Hero ni strong ni. Cuma tak ramai orang pakai. Tak tahulah kenapa kan. So korang boleh tengok dulu item saya apa. Nanti saya buka itemnya. Ni untuk persediaan korang dekat season baru nanti. Korang boleh pakai kasut ini sama ada nak main bakar-bakar ke ataupun nak main movement speed terpulang. Lepas tu korang beli benda ni, tapi jangan siapkan, beli just dua pisau yang bagi attack speed. Lepas tu buat jenis 1 baru siapkan ni. Lepas tu buat gini, lepas tu buat ini. Holy Crystal ni nak buat boleh, ataupun korang nak tukar dengan Divine Glyph, ataupun korang nak buat emote pun boleh, bebas. Lepas tu dari segi emblem, emblem saya pakai ini. 3 movement speed, 3 penetration. Lepas tu dengan mystery shop. So macam Amon ni, dia just ambil level 4 je. So dia tak perlu pun pakai magic worship ke ataupun impurage ke. Dia dapat level 4, dia dapat item sikit, the game boleh je dapat kill. So selamat maju jaya kepada semua warga-warga badak semua yang kat luar sana. Semoga berjaya keluar daripada rank badak. So terima kasih semua. Jumpa korang dalam next video guys. Bye-bye.